Shalom dan selamat petang kepada semua kita yang hadir di sini. Bagi yang mengikuti kebaktian secara atas talian di rumah, kita bersyukur kepada Allah Bapa kerana sekali lagi kita berpeluang dengan hari yang baru, dengan napas yang baru kita diberi peluang untuk meneruskan kebaktian kita pada petang ini secara atas talian. Sebelum kita mulakan kebaktian kita pada petang ini, marilah kita berdoa. Saya akan pimpin kita dalam doa. Tuhan Bapa yang Maha Berkuasa, pada petang ini sekali lagi kami menghadap-Mu, menyerahkan kebaktian secara atas talian pada petang ini ke dalam tangan-Mu. Bapa yang Maha Berkuasa, penuh berbelas kekasihan, kami mengucap syukur dan berterima kasih atas kemurahan-Mu Bapa, yang telah memberi napas kehidupan dan memberi peluang dan ruang untuk kami memuji, menyembah dan memuliakan nama-Mu. Inilah doa kami pada petang ini dari mulai hingga akhir. Kami mohon kepadamu Bapa agar Engkau menyertai kami yang mendengar firman-Mu sebentar lagi. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Panggilan berbakti kita diambil daripada, marilah kita semua hadir untuk membaca panggilan berbakti kita. Semua dijemput berdiri pada petang ini untuk membaca panggilan berbakti kita. Panggilan berbakti kita diambil daripada Mazmur bab 119 ayat 17 hingga 24. Kita akan membaca ayat ini secara bergilir-gilir. Saya membaca ayat pertama dan jemaah akan membaca ayat seterusnya. Ayat pertama, lakukanlah kebajikan kepada hamba-Mu ini supaya aku hidup, dan aku hendak berpegang pada firman-Mu. Bukakanlah mataku supaya aku mengenal keajaiban dari Tuhan. Ayat 19, aku ini orang asing di dunia. Janganlah sembunyikan perintah-perintah-Mu terhadap aku. Hancur jiwaku karena rindu kepada hukum-Mu setiap waktu. Ayat 21, Engkau menghadik orang-orang yang kurang ajar. Terkutuklah orang yang menyimpang dari perintah-perintah-Mu. Gulingkanlah dari atasku celaan penghinaan, sebab aku memegang perintah-perintah-Mu. Ayat 23, sekalipun pemuka duduk bersepakat melawan aku, hamba-Mu ini merenungkan ketetapan-ketetapan-Mu. Ya, perintah-perintah-Mu menjadi pengaraku, menjadi manusiaku. Haleluya. Sebelum kita memulakan pujian penyembahan kita pada petang ini, mari kita sama-sama menyiapkan hati kita untuk menyerahkan segala pujian kita kepada Tuhan. Bapa kami ada di syurga Tuhan, pada saat ini Tuhan, pada petang hari ini Tuhan Yesus, kami sedia untuk mengangkat pujian kami kepada Engkau Tuhan, di atas segala kebaikan yang telah Engkau lakukan kepada kami sepanjang minggu ini Tuhan Bapa. Dan Tuhan, Engkau terimalah persembahan kami ini Tuhan Bapa. Engkau terimalah segala syukuran kami ini Tuhan Bapa, karena kami ingin menyembah Engkau dalam roh dan kebenaran kami Tuhan. Kau pimpin kami Tuhan Yesus, turunkan urapan Roh Kudus Engkau kepada setiap pribadi kami Tuhan, dimanapun kami berada Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semua mahkota dunia akan kuletakkan, semua
kepada Tuhan. Oh, Kau yang layak disembah Tuhan, kami memuji Engkau. Kau yang layak, Kau yang layak, Kau yang layak, Kau yang layak dipuji, Kau yang layak disembah. oh Kau yang layak, Kau yang layak disembah. Kita nyanyikan dengan segenap hati kita, Kau yang layak. Kau yang layak, Kau yang layak disembah. Kau yang layak, Kau yang layak, Kau yang layak disembah. Kau yang layak disembah. Kau yang layak disembah. Kau yang layak disembah, Kau yang berkuasa di atas segalanya. Engkau Tuhan yang kami andalkan dalam kehidupan kami, Tuhan. Engkau yang layak menerima segala pujian kami, Tuhan. Di dalam penderitaan kami, Engkau bersama dengan kami. Tidak pernah Engkau meninggalkan kami, Tuhan. Dalam penderitaanmu, Kau menengadah dan berdoa agar kami bersatu seperti Bapa dan Engkau satu.
kasih Engkau melimpah bagi kami Tuhan Bapa, dan Engkau Tuhan yang layak disembah. Oh Tuhan Bapa kami di syurga, kami memuji nama Engkau kerana Engkau layak dipuji oleh umat-umat-Mu di sini. Kami bersyukur kepada hari yang baru Engkau telah berikan kepada kami. Kami semua di sini boleh datang kepada rumah-Mu untuk beribadah bersama. Walaupun dalam talian di mana kami berada, kami boleh disatukan kerana Kristus. Oh Tuhan, kami terima kasih kepada kerja Engkau, kerja Sitimo di sini yang Engkau telah dirikan, dan keluarga-keluarga yang telah datang ke rumah-Mu untuk beribadah bersama kepada Engkau. Biarlah Engkau sentiasa bersama dengan mereka. Walaupun pada masa ini kami tidak dapat bersama secara fisikal di gereja-Mu, tapi kami di tempat-tempat kami masih boleh datang kepada-Mu. Engkau teguhkanlah iman kami di mana kami berada, supaya kami tidak dipengaruhi oleh keadaan di duniawi di sini. Dan kami masih boleh dalam talian boleh berhubung di antara satu sama lain dan meneguhkan iman kami menerusi program atas talian seperti kelas Alkitab. Biarlah Engkau sentiasa bersama dengan keluarga dan ahli-ahli keluarga kami, supaya kami menghabiskan masa kami untuk datang kepada-Mu, untuk belajar firman-Mu, supaya kami lebih memahami rancangan Tuhan dalam kehidupan kami. Kami serahkan setiap ahli keluarga kami kepada Engkau yang bekerja, yang belajar atas talian, yang tidak bekerja, kami serahkan kepada Engkau. Biarlah Engkau bersama dengan kami menyertai segala yang kami lakukan, dan biarlah Engkau menyentuhkan hati kami. Oh Tuhan, kami juga serahkan negara kami Malaysia kepada Engkau. Memandang keadaan COVID-19, kami tahu kes-kes positif telah melebihi 10,000. Kami tidak tahu kadang-kadang keadaan sebegini, tapi kami hanya tahu Tuhan, Engkau mengawal segala keadaan di Malaysia. Kami serahkan semua yang terlibat dalam COVID-19 kepada Engkau, yang telah dijangkiti, yang di barisan hadapan, kami serahkan kepada Engkau. Kami serahkan mereka yang hilang ahli keluarga mereka. Kami serahkan mereka yang hilang pekerjaan kerana COVID-19. Kami tahu rakyat jelata di negara kami menghadapi banyak masalah. Oh Tuhan, kami datang kepada menyuruh kepada Engkau supaya belas kasihan Engkau turun kepada anak-anak Engkau. Dan pada masa inilah kami boleh berasa dan mengalami kebesaran Tuhan. Biar mereka yang belum mengetahui Tuhan, supaya Engkau menampakkan diri kepada mereka. Oh, hanya Tuhan Yesus satu-satunya yang memberikan hidup yang kekal, yang jaminan daripada Engkau. Oh Tuhan, kami serahkan pemimpin-pemimpin negara kami kepada Engkau. Biarlah Engkau bersama dengan mereka, supaya mereka lebih memahami, dan mereka juga jumpa Engkau dalam mengendalikan semua urusan di negara kami, supaya apakah dasar-dasar dan undang-undang yang telah ditetapkan ini akan memberikan keadilan kepada semua kaum dan bangsa dan agama. Kami juga serahkan setiap rakyat jelata kepada Engkau. Oh Tuhan, juga memandang keadaan sebegini di dunia juga tidak tentu, terutamanya COVID-19 ini telah menjadikan dunia kami kucak kacir. Walaupun negara-negara yang maju mereka pun tidak mampu. Biarlah mereka dan pemimpin-pemimpin negara-negara masing-masing menampakkan Engkau sebagai Tuhan yang Maha Kuasa, dan mereka tunduk kepada kuasa Engkau. Oh Tuhan, kami serahkan negara yang menghadapi rusuhan seperti Palestin dan Israel kepada Engkau, seperti Myanmar kepada Engkau. Kami serahkan keadaan banjir yang berlaku di dunia kepada Engkau, malapetaka yang berlaku. Kami tahu inilah saat-saat kedatangan Engkau adalah sangat-sangat dekat. Biarlah kami sentiasa bersedia. Biarlah anak-anak Engkau dan umat Engkau bersedia untuk menggongsikan kebaikan Tuhan dan berita baik kepada mereka yang belum mendengar.
Oh, kami serahkan keadaan dunia kepada Engkau pada masa ini. Terima kasih Tuhan kerana kemurahan dan kebaikan Tuhan dalam setiap umat-Mu dan setiap umat di atas dunia ini. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat dan Tuhan kami berdoa. Amin. Seterusnya kita akan membaca pengakuan Rasul bersama. Ya, aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak Darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dikuburkan, turun ke dalam maut, dan pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, tak akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Semua dipersilakan duduk. Sekarang sampai ke berita gereja untuk gereja Methodist Sitimo di Kuching. Untuk maklum semua, kebaktian secara jasmani tidak akan diteruskan setakat ini, memandangkan keadaan di negara kita mengizinkan. So kebaktian dalam talian akan diadakan pada hari Ahad, jam 2 sampai 4 petang. Harap semua boleh bersama beribadah pada jam 2 sampai 4 petang setiap hari Ahad. Kelas pemimpin dalam penyelidik Alkitab setiap Rabu melalui Google Meet 8 sampai 9 malam, semua dijemput untuk menghadiri kelas Alkitab ini. Sekarang kami masih belajar tentang Kejadian, dan juga kelas renungan cerita Alkitab untuk gereja kita yang bermula 7.45 sampai 9 malam setiap Khamis, semua dijemput melalui Google Meet, supaya kita boleh membuat renungan menerusi cerita-cerita di Alkitab. Persekutuan doa setiap pagi 7 sampai 7.30 masih dijalankan seperti biasa. Semua juga dijemput untuk menghadiri Google link, Meet link akan di-sharekan, dikongsikan satu hari sebelum Sabtu. Dan juga untuk sekolah minggu, kuis sekolah minggu yang disediakan oleh gereja TNC akan diberikan setiap Ahad. Harap semua ibu bapa memaklumkan anak-anak dan bersama dengan mereka untuk buat kuis ini. Dan drama sekolah minggu yang disediakan oleh Sitimo juga diberikan sebulan sekali, supaya setiap anak-anak atau ibu bapa memberikan link ini kepada anak-anak supaya mereka boleh belajar cerita Alkitab daripada drama ini. Dan untuk khusus berpengalaman dengan Allah, ini adalah berhubungan seterusnya kami habis menu keahlian. So ini adalah khusus yang seterusnya akan diberikan kepada semua semua jemaat bahasa Malaysia di Skedah SCAC. So semua dijemput untuk mendaftarkan diri, dan ia akan bermula daripada Ogos sampai Oktober. So yang ingin menyertai boleh berhubung dengan saya. So kelas Alkitab pemimpin kawasan Kuching Barat akan diteruskan untuk minggu ini, itu 18 Julai dari 8 sampai 9.30. Okay. Seterusnya kelas renungan Alkitab melalui cerita Alkitab yang disediakan oleh Langkam Study Group akan diadakan pada 23 Julai melalui Zoom 8 PM. Dan juga konferensi Community Digital yang akan berlangsung pada 8 Oktober sampai 9 Oktober adalah mula untuk open untuk pendaftaran. Okay. Saya fikir
beberapa daripada gereja kita sudah mendaftarkan diri. Kalau anda berminat, boleh berhubung dengan saya tentang ini. Seterusnya adalah untuk jadual untuk pelayang di minggu depan. Sila ambil perhatian tentang tugas-tugas anda dan bersedia. Terima kasih. Itulah untuk berita gereja pada minggu ini. Mari kita mempersiapkan hati kita untuk memberi persembahan pemberian kita kepada Tuhan pada petang ini. Sebelum kita memberi persembahan pemberian kita, mari kita berdoa terlebih dahulu. Saya pimpin kita dalam doa. Tuhan Bapa yang Maha Berkuasa, sekali lagi kami datang menghadap-Mu pada petang ini, mengucap syukur dan berterima kasih atas berkat-berkat yang telah Engkau berikan kepada kami. Sekarang kami mahu memberi apa yang kami terima daripada-Mu untuk pekerjaan pelayanan-Mu. Inilah doa kami. Tuhan, terimalah persembahan kami ini untuk kemuliaan nama-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Sementara persembahan dijalankan, kita akan bersama-sama menyanyikan lagu Peganglah Tanganku Roh Kudus. Sekarang kita menjemput adik Pilanina untuk memberi kesaksian pribadi beliau. Shalom semua jemaat City Mall. Pada minggu ini saya telah diberi tugasan lah untuk berkongsikan testimoni ataupun perkongsian lah yang bertemakan hidup dalam Tuhan. Bagaimana hidup dalam Tuhan dan Dia membantu saya dalam kesusahan saya. Walaupun banyak hal yang terjadi, tapi saya tetap melayani dan ikut kelas Alkitab. Dan pertanyaan di sini adalah, apakah penyebab saya
giat dalam Tuhan dan apakah dorongan saya kepada kamu orang. Oke, jadi saya ada beberapa poin sini. Oke. Sebelum itu mari kita sama-sama berdoa. Terima kasih ya Tuhan, pada petang ini kami ingin bersama-sama memuji dan menyembah dan mendengarkan firman Engkau ya Tuhan. Ya Tuhan, saya berdiri di sini ya Tuhan untuk mengongsikan perkongsian saya agar Engkau berserta dan juga dapat mendorong orang lain di luar sana juga ya Tuhan. Kami berdoa dan serahkan semua ini di dalam nama Tuhan Yesus. Kami berdoa. Amin. Oke, dalam saya punya poin sini. Oke, pertama adalah saya punya poin lah. Penyebab saya giat dalam Tuhan dan dorongan-dorongan saya di sini. Satu, kamu lihat ke depan, jangan selalu tengok ke belakang. Boleh tengok ke belakang tapi jangan membuatkan yang lepas tu membuatkan kamu jatuh macam tu. Boleh jatuh tapi kamu mesti tahu bangkit semula. Jadi di dalam waktu yang susah macam ni, pandemik ini, ramai yang hilang pekerjaan termasuk saya juga. Tetapi saya mesti berfikir ke hadapan. Saya ambil nafas yang dalam-dalam, lepas tu saya harus target saya punya jalan ke hadapan tu seperti yang saya telah plan dan saya serahkan kepada Tuhan. Dan saya mengambil langkah tu step by step macam itulah. Yang kedua, saya ambil yang poin yang kedua ni saya ambil daripada kitab Efesus bab 4 ayat 22. Sekejap saya cari. Okay, di dalam Efesus 4 ayat 22 sampai ke 24, iaitu bahawa kamu berhubung dengan kehidupan kamu yang dahulu harus menanggalkan manusia lama yang menemui kebinasaannya oleh nafsunya yang menyesatkan, supaya kamu diperbaharui di dalam roh dan fikiranmu, dan mengenakan manusia baru yang telah diciptakan menurut kehendak Allah di dalam kebenaran dan kekudusan yang sesungguhnya. Okey, di sini dia mengatakan tentang kekudusan. Jadi memang tidak ada manusia pun yang terlepas daripada dosa, tetapi didosakan. Jadi kita selalu membuat kesalahan dan dosa setiap hari, setiap jam macam tu. Tetapi kita tidak salah, tidak bermakna kamu kamu tidak bermakna kamu berdosa lepas tu kamu tidak dapat balik kepada Tuhan. Kamu bertaubat daripada kesalahan macam tu dia. Okey. Jadi saya pegang ayat inilah juga. Lagipun sebelum saya membuat renungan ini, saya ada juga dapat ilham daripada Mr. Google kita. Jadi dia sangat bagus, sangat beri saya arahan panduan untuk saya memberikan perkongsian. Yang ketiga adalah saya daripada Yeremia bab 29 ayat 11. Ini kita semua tahulah tentang ayat ini. Dia cakap tentang kita punya plan semuanya adalah daripada Tuhan. Jadi kita tak payah risau macam tu. Jadi bila kita hidup, bila kita rasa dalam titik terendah kita kan, kita rasa Tuhan tak ada bersama kita, tapi kita harus tahu bahawa Tuhan tu selalu ada dengan kita. Jadi kalau kamu rasa kamu ada di tempat yang paling gelap, kamu rasa macam tak ada Tuhan, tak ada orang lah yang pedulikan kamu, tapi kamu mesti tahu bahawa Tuhan tu sentiasa pedulikan kamu. Macam tu. Okay, itu saja perkongsian pendek saya pada petang ini. Sekian, terima kasih. Sekarang kita beribadah, mendengar dan bertindak kepada firman Tuhan. Pembacaan firman Tuhan kita pada petang ini diambil daripada Mazmur bab 119 ayat 105. Pemberitaan firman Tuhan kita ialah firman Tuhan sebagai pelita. Pembacaan firman Tuhan Mazmur bab 119 ayat 105. Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Inilah firman Tuhan.
Kita menjemput Pastor Fikri. Mari kita berdoa. Bapa, terima kasih atas firman-Mu dan kami ingin belajar bersama-sama. Di dalam nama Allah Bapa, Allah Anak dan Allah Roh Kudus kami berdoa. Amin. Petang ini kita akan melihat daripada firman Tuhan yang berkata, firman Tuhan sebagai pelita. Firman Tuhan digambarkan sebagai pelita, dan apakah pelita itu yang dimaksudkan? Pelita adalah lampu yang digunakan untuk menerangi ruang atau jalan sewaktu malam. Dan pelita digunakan untuk menerangi pada masa yang lalu kemah Tuhan. Dan pelita digunakan untuk menerangi ruang di dalam rumah Tuhan. Dan pelita digunakan untuk menerangi orang yang berjalan pada waktu malam. Dan pelita digunakan untuk menerangi arakan-arakan perkawinan, dan pelita digunakan untuk menerangi kereta perang pada waktu malam. Dan inilah kegunaan pelita pada masa yang lalu. Dan firman Tuhan katakan bahwa firman Tuhan itu adalah pelita bagi kaki kita dan terang bagi jalan kita. Mengapa saudara? Sebab firman Tuhan sebagai pelita bagi kaki kita, karena pelita memberikan cahaya kepada kita sewaktu kita berjalan di malam hari. Dengan firman Tuhan sebagai pelita, sewaktu kita berjalan di dunia yang penuh dengan kegelapan, kegelapan maksudnya penuh dengan dosa, maka firman Tuhan akan membantu kita sehingga kita boleh berjalan di dalam jalan Tuhan dan tidak akan tersandung ataupun tergugah oleh karena hal-hal dunia ini. Dan yang kedua adalah sebab firman Tuhan menjadi pelita bagi kaki kita, karena pelita memberi cahaya kepada kita untuk membantu kita melihat dengan jelas. Firman Tuhan adalah pelita bagi kaki kita untuk menuntun kita supaya kita berjalan dalam terang Allah. Orang yang setia terhadap firman Tuhan akan berjalan dalam terang, karena terang akan menuntun kita untuk melakukan hal-hal yang suci, bersih dan benar di hadapan Tuhan. Itu sebabnya saudara, firman Tuhan itu dipanggil ataupun digambarkan sebagai pelita, supaya kita dapat melihat dengan jelas. Kita akan melakukan segala perkara yang berkenan kepada Tuhan. Dan firman Tuhan inilah yang membantu kita untuk bertindak, melakukan hal-hal yang suci, yang bersih dan benar di hadapan Tuhan. Dan yang ketiga saudara, firman Tuhan menjadi pelita bagi kaki kita, karena pelita memberikan cahaya kepada kita untuk menghilangkan rasa takut sewaktu berjalan di dalam kegelapan. Firman Tuhan menolong kita untuk berjalan dalam kegelapan dunia dengan aman seperti kita berjalan di siang hari. Firman Tuhan akan menenangkan dan memenuhi dan menemani kita di masa kegelapan dunia ini, seperti yang kita lihat pada hari ini. Kita melihat ekonomi runtuh, keadaan politik yang tidak stabil, dan juga keadaan gempa bumi, banjir yang tidak pernah disangka-sangka terjadi banyak di merata tempat. Dan banyak orang yang mulai khawatir, banyak orang mulai tergugat imannya. Dan namun apabila firman Tuhan itu menjadi pelita bagi kaki kita, menerangi jalan kita, maka kita tidak akan merasa goyang dan merasa tergugat, karena kita tahu bahwa Tuhan bersama dengan kita dan di dalam Tuhan ada harapan. Oleh itu saudara, kita harus menjadikan firman Tuhan sebagai pelita di dalam hidup kita, bagi kaki kita untuk menerangi jalan dan menuntun langkah kita
agar kita tidak akan jatuh dengan hal-hal dunia ini. Karena banyak perkara yang di dunia ini yang coba mempengaruhi kita, yang coba membuat kita jauh daripada Tuhan. Karena iblis mau setiap orang masuk neraka, tapi Tuhan mau setiap orang diselamatkan dan bersama dengan Dia di dalam kehidupannya. Jadi saudara, apakah firman Tuhan itu menjadi pelita bagi kakimu atau terang bagi jalanmu pada hari ini? Mari kita periksakan diri kita dan lihat apakah selama ini firman Tuhan itu menjadi pelita dalam hidup Nuan ataupun menerangi jalan kamu selama ini. Karena kita melihat keadaan yang tidak menentu. Karena firman Tuhan kata, dunia ini sudah tua dan menuju kepada kesudahannya, dan Yesus tidak lama akan datang. Saudara, siapkah untuk melihat masa depan yang penuh dengan jaminan dan penuh dengan harapan? Kita harus meletakkan firman Tuhan menjadi pelita bagi kaki kita dan menerangi jalan kita. Mari kita datang kepada Tuhan dan kita katakan kepada Tuhan dengan nyanyian ini. Karena Tuhan itu baik, Dia berkuasa di atas segalanya. Di dalam Dia kita merasa aman, di dalam Dia kita merasa tenang. Tidak ada lain yang lebih baik, yang mendapat menolong kita di masa-masa yang tidak menentu pada hari ini. Tuhan untuk membimbing hidup kita. Mari kita menyembah Dia dan katakan kepada Tuhan bahwa Dialah yang kita perlukan dalam kehidupan kita. Haleluya Tuhan. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhan-Ku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, tolong hidupku. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhan-Ku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan, berikan hidupku. Katakan kepada Tuhan, kuasa-Mu lebih besar Tuhan. Engkau Tuhan, penolongku yang selalu setia bersamaku. Yang selalu setia bersamaku, kasih-Mu. Kasih-Mu yang selalu mengubah kehidupanku. Sungguh ku berserah, sungguh ku berserah. Kuasa-Mu Tuhan lebih
Tuhan lebih besar. Oh haleluya. Lebih besar. Dia tak pernah terlambat. Terlambat janji-Mu ya Tuhan. Tolong hidupku. Tak lebih besar kuasa-Mu Tuhan. Tak lebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan. Bukan hidupku, katakan kuasa-Mu Tuhan. Kuasa-Mu terlebih, oh kuasa-Mu Tuhan. Tuhanlah lebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan. Tolong hidupku, katakan kuasa-Mu Tuhan. Kuasa-Mu lebih besar Tuhan. Terlebih, oh Engkau lebih besar Tuhan, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan. Berikan hidup, katakan tak perlu kuasa-Mu Tuhan. Oh hambat janji-Mu ya Tuhan. Berikan hidup, oh tak terlambat Kau ya Tuhan janji-Mu. Tak terlambat janji-Mu ya Tuhan. Pulihkan hidupku, pulihkan hidup kami Tuhan. Oh terima kasih Yesus. Haleluya. Oh kami menyembah-Mu Tuhan. Haleluya. Terpujilah Engkau Tuhan. Kami memuji Engkau Tuhan, karena Engkaulah Allah yang lebih besar dalam hidup kami. Dalam segala perkara tidak pernah Engkau terlambat. Dan biarlah janji firman-Mu di dalam hati kami. Kami sentiasa menyembah memuji Engkau ya Tuhan, karena Engkau layak. Dan biarlah firman-Mu menjadi pelita bagi kaki kami dan menerangi jalan kami sewaktu kami berada di dunia ini Tuhan. Karena tanpa Engkau kami tidak dapat melakukan apa-apa. Biarlah kasih damai sejahtera dan Roh Kudus-Mu membimbing dan memimpin kami daripada hari ini sampai selama-lamanya. Di dalam nama Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus kami berdoa. Amen. Sekarang kita masuk ke sesi doa. Sebelum itu saya akan pimpin kita di dalam doa. Ya Tuhan, terima kasih ya Tuhan kerana menyertai kami sehingga penghujung kebaktian kami ya Tuhan. Kesedalah kami, kepimpinan kami ya Tuhan. Ya Tuhan, saya serahin ya Tuhan, Yesus berdoa. Amin. Okay. Doa yang pertama dari doa pertama adalah doa kesyukuran dari surat Kolus 3 ayat 15. Hendaklah kedamaian yang diberikan oleh Kristus menolong kamu membuat keputusan tentang apa yang harus dilakukan, kerana Allah telah memanggil kamu supaya menjadi anggota satu tubuh, sehingga kamu dapat mengalami kedamaian itu. Bersyukurlah. Kita bersyukur kepada Tuhan atas berkat kesihatan yang baik dan nafas yang baru, kerana diberikan kesempatan melayani Tuhan dan keperluan yang mencukupi. Okay, kita akan berdoa.
doa yang kedua, doa pengampunan dosa dari surat Efesus 4 ayat 31 hingga 32. Janganlah berdengki, geram dan marah. Jangan lagi bertengkar dan memfitnah orang. Jangan lagi benci sesiapa pun. Sebaliknya, hendaklah kamu baik hati, saling berbelas kasihan dan saling mengampuni sebagaimana Allah telah mengampuni kamu melalui Kristus. Kita berdoa memohon pengampunan dosa yang tidak berkenan di mata Tuhan, yang dilakukan secara sengaja atau tidak sengaja dari segi pemikiran kita, perlakuan dan perkataan. Kedua, kita doa untuk mengampuni orang lain yang menyakiti hati kita dan memaafkan mereka. Kita semua berdoa. Doa yang ketiga adalah doa untuk pastor dan pemimpin gereja dari surat 1 Timotius 3 ayat 5. Jika seseorang tidak tahu mengurus rumah tangganya sendiri, bagaimana dia dapat mengurus jemaat Allah? Kita berdoa untuk pastor dan pemimpin gereja agar diberikan kekuatan dan kebijaksanaan untuk mengurus jemaat, dan Tuhan sentiasa menyertai pastor dan pemimpin gereja. Doa keempat adalah doa untuk jemaat gereja City Mall dari Amsal 20 ayat 6. Banyak orang mengaku diri mereka taat setia, tetapi yang betul-betul setia suka ditemukan. Kita berdoa jemaat gereja City Mall memberikan lebih banyak masa dengan Tuhan, menjadi garam dan terang kepada orang lain, dan terus setia kepada Tuhan. Doa yang kelima adalah doa untuk negeri Sarawak dan seluruh dunia dari Injil Yohanes 16 ayat 33. Aku menyatakan semua ini supaya kamu beroleh kesejahteraan kerana bersatu dengan aku. Di dunia kamu akan menderita, tetapi tabahkan hati kamu kerana aku sudah mengalahkan dunia. Kita berdoa untuk pemulihan ekonomi, keberkesanan vaksin dan para pemimpin agar diberikan kebijaksanaan dan takut akan Tuhan. Yang terakhir, doa untuk diri sendiri dari surat 1 Yohanes 3 ayat 24. Sesiapa yang taat kepada perintah Allah hidup bersatu dengan Allah dan Allah hidup bersatu dengan dia. Kita tahu bahwa Allah hidup bersatu dengan kita kerana dia telah mengurniakan kita rohnya. Kita berdoa untuk terus tak setia dan memberi masa kepada Tuhan, menjadi garam dan terang kepada orang lain dan tidak mudah jemu melayani Tuhan. Kita semua. Tuhan mengganti kita semua. Kebaktian kita sudah selesai. Sila ambil satu doa anda. Kita berjumpa lagi di minggu hadapan. Tuhan memberkati.